Welcome to my channel. Sekarang aku excited sangat sebab barang ni dah sampai. So, korang nak tahu? Jom kita buka lah dulu kawan-kawan. Betul gunting pula. Tak payah guna gunting lah. Ini aku buka. So, kawan aku ada kat tepi ni tapi tak pakai tudung. So, tak boleh tunjuk. Wow guys. Taram papa. Wah, Pui Godzilla. Mana guys? Mana betul tak ni? Ya, koyak. Koyak ni. Oh ni, senang datang. So guys. Taram papa. Wow. Guys. Pui Godzilla guys. Ini aku ni. So ini ada aku punya dinosaur guys. Nampak? So guys. So adik aku belagak hari tu dengan aku. Kakak dah tak boleh main selama-selamanya. Kita nak aku main. Sekejap. Tonton dia siap. Kenapa tak? Sini sikit. Okay dah. Macam ni je pegang. Okay. So guys. Kau dah tengah belum? Dah. Wow, bunyi guys. Saya ikut dia. Okay guys. So guys, sampai sini dulu je guys.